Orang yang paling kenal kita dalam rumah kita ialah isteri kita. Kalau isteri kita kata kita orang baik, berarti kita baik sungguh. Kalau orang kata belum tentu lagi. Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anha yang merupakan yang paling dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang paling kenal Nabi sallallahu alaihi wasallam, menyebut tentang satu akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anha menyebut dan menceritakan akhlak Nabi ini kerana itulah yang ia perhatikan sepanjang hidupnya dengan Rasulullah. Itulah yang dia tengok, perkara yang menjadi perangai dan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian, orang yang paling kenal kita dalam rumah kita ialah isteri kita. Kalau isteri kita, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kalau isteri kita kata kita orang baik, berarti kita baik sungguh. Kalau orang kata belum tentu lagi. Macamlah seorang sahabat yang kata, ini sahabat saya, dia orang baik. Seorang sahabat yang kata sahabat dia orang baik, dia tak boleh kata lagi sahabat tu orang baik sehingga mana dia bermusafir dengan kawan dia tu. Bila dia musafir dengan kawan dia tu, kalau dia orang baik sungguh, dalam musafir pun dia orang baik. Tapi kalau dalam musafir tak seperti mana duduk berkawan hari-hari, jadi kita tak boleh confirm lagi baik dia. Sebab orang ni mungkin kalau duduk di rumah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, duduk kawan, dia boleh maintain perangai dia. Tapi kalau musafir, musafir ni kadang-kadang masalah, masalah Sayyidina Muhammad. Kadang-kadang kita jumpa dengan pelbagai masalah sepanjang jalan, contohnya kita akan tengok perangai dia di situ. Salah Sayyidina Muhammad. Ada satu orang pemimpin. Waktu tu kami budak-budak lagi. Umur saya dalam pertengahan 20-an. Muda lagi. Jadi kami daripada Kedah. Bismillahirrahmanirrahim. Nak main satu program pelajar di Kuala Lumpur ni. Jadi lama ramai-ramai tu, saya yang paling tua sikit. Hal lain semua budak-budak. Semua pelajar pada sekolah. Naik van. Jadi, masalah Sayyidina Muhammad. Orang ni pemimpin masyarakat. Kalau saya sebut, tuan-tuan tak kenal, berarti tuan-tuan tak duduk dalam dunia. Orang ni memang terkenal. Masalah Sayyidina Muhammad. Sampai tak rawang, ben tiba-tiba mati. Siapa mati? Rupanya minyak habis. Betul pelajar ni naik van. Tak berkisah tengok takah minyak. Akhirnya mati van tepi jalan. Jadi subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad. Jadi bila turun ni kita pun kelam kabut lah. Van kita habis minyak. Tapi orang ni, masalah Sayyidina Muhammad, dia pemimpin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi, oleh kerana aku pemimpin, dia pergi hampa cari minyak. Masalah Sayyidina Muhammad. Jadi, saya ni tua sikit. Dan kita mengaji. Dalam hati kecil saya, kalau aku jadi dia, aku tak macam ni. Sebab Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tak pernah tidak melibatkan diri dalam perkara-perkara berkait dengan sahabat-sahabat. Contoh,
Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, berhenti dalam satu permusafiran. Perjalanan jauh. Bila berhenti di satu tempat nak berehat. Jadi para sahabat ditugaskan masalah sayyidina Muhammad. Hak ni buat kemah. Hak ni tengok unta dan sebagainya. Nabi kata, hak tu siap nak masak. Aku cari kayu api. Tu Rasulullah. Aku cari kayu api. Sedangkan Nabi itu bukan sembarangan orang. Insan kamil. Sayyidul Kaunain. Habibullah. Apa yang tak ada gelaran pada Rasulullah? Sayyidul Mursalin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pintu syurga takkan dibuka selagi mana Nabi tak masuk. Melangkah dulu ke dalam syurga. Kita semua tak dilepaskan daripada himpunan mahsyar. Yang dahsyat tu melainkan Nabi terlebih dulu memberi syafaat pada kita. Mulia semulia-mulianya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, tapi Nabi kata, aku cari kayu api. Itu pemimpin. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sallallahu sayyidina Muhammad, selalu melibatkan diri dengan aktiviti para sahabat. Pemimpin tertinggi. Tapi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu akhlak Nabi. Taib. Jadi, kita ni nak confirm kita baik atau tidak, kena balik rumah sekali tanya isteri. Abang baik tak? Salah senam. Kalau dia fikir dulu baik tak tahu ni. Baik kita baik. Baik kurang kau abang ni. Mana tak apa baik lah. Mak kita tu tak baik lagi. Masalah senam Muhammad. Tapi kalau isteri kata, ya Allah abang. Siapa abang tanya macam tu? Abang terbaik. Mana apa? InsyaAllah kita akan masuk syurga. Sebab Nabi kata, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Nabi kata, orang terbaik di kalangan kamu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, siapa paling baik dengan isterinya? Wa ana khairukum li ahli. Aku paling baik dengan isteriku. Jadi isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi saksi. Nabi ialah insan yang terbaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam saban hari. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi dilihat di luar rumah, Nabi dilihat di dalam rumah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Semua yang ada pada Nabi ialah akhlak. Batang tubuh Nabi itu mempamerkan semuanya akhlak. Setiap detik masa dalam hidup Nabi, semuanya akhlak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau Nabi tak buat apa pun, Nabi tidur sahaja, akhlak. No, mungkin tuan-tuan kita kata, nak kena buat, nak kena bergerak, nak kena bertindak, nak kena buat baru kita kata akhlak. Nabi tak buat apa pun akhlak dah. Salah sayyidina Muhammad. Nabi duduk. Nabi kalih ke kanan, akhlak. Nabi kalih ke kiri, akhlak. Salah sayyidina Muhammad. Maknanya Nabi seluruh dirinya akhlak. Allahumma salli ala sayyidina.